Cuman ni, dia masih lagi ambil tindakan yang sama dan kita terima. Jangan panjang lebar kadang rumah, selepas itu biar menteri respon, lepas tu mohon tuan di perempuan. Sila. Daripada jawapan duduk menteri, menteri. Sila, kita dengar apa. Daripada jawapan apa ini? Tuan Sri, sila. Daripada jawapan menteri tadi bermakna dari segi pahaman Wahabi tidak ada masalah. Cumanya dari segi tauliah, tidak pernah ada penafian tauliah kerana pahaman mazhab Wahabi. Tetapi dokumen ni, surat daripada JAKIM sendiri bertarikh 27 Julai 2005, di mana seorang ulama, saya tak mau sebut nama sebab kita nak jaga maruah seorang ulama, so, dia di JAKIM menghantar surat kepada Jabatan Agama Islam Selangor menyatakan bahawa antara aktiviti ceramah ulama berkenaan didakwa menimbulkan kekeliruan ialah kerana fahaman Wahabi. Oleh itu JAKIM melalui pendekatan mengenal pasti apa perkara ni semua ya, pasal Wahabi ni, maka jabatan ini menyokong tindakan Jabatan Agama Islam Selangor menggunakan pendekatan tindakan undang-undang sedia ada menghalang penceramah seperti ini. Jadi, dan Jabatan Agama Islam Selangor menjawab menyatakan bahawa jangan panjangkan yang berhormat. Pasal yang duduk di sini lain sudah. Tan Sri nak balik dah. Terima kasih. Dia lebih strict lagi daripada saya yang berhormat. Dia tidak akan paham apa yang dibincang itu. Arigato. Jadi dalam surat ini Jabatan Agama Islam Selangor menyatakan kami mengambil tindakan setelah mendapat pandangan dari pihak JAKIM. Jadi maknanya JAKIM pernah di dalam pelaksanaan tindak tanduk dia menggunakan itu sebagai alasan. Jadi saya berharap dapat Yang Wah Menteri yang baru dah mengambil pendekatan yang berbeza, iaitu okay, terima kasih Kuala Mana Baru. Memberikan tauliah berdasarkan kepada kedudukan ilmu seseorang itu. Jadi jawapan belum saya dapat lagi, apa kayu pengukurnya? Orang macam Dato' Harundin, orang macam Dato' Ishak Barum tak diberikan tauliah. Apa kayu pengukurnya? Supaya rakyat bawah faham. Terima kasih kepada Kulim Bandar Baru. Umat panjang lagi, Umat. Saya ada lagi 13 muka, semua lebih kurang sebanyak 27 muka surat. Yeah. So sekarang yang ke-13 Parlimen. Saya suka menjelaskan kepada Umat, Kulim Bandar Baru. Parlimen boleh mengizinkan jawapan jika tidak sempat untuk dibacakan, boleh dibuat secara tertulis, tapi itu terserah kepada Yang Mulia. Terima kasih kepada Tuan Yang Petua. Saya memilih untuk yang tadi, kalau tak sempat untuk saya memberikan jawapan bertulis. Kepada Kulim Bandar Baru, saya menyatakan bahawa peraturan-peraturan adalah merupakan hal yang digariskan oleh kerajaan negeri masing-masing mengikut peraturan yang telah diperuntukkan, dan saya akui bahawa di antara kriteria yang menjadi peraturan untuk meluluskan tauliah itu adalah keilmuan. Di samping yang sama ada jawatankuasa yang menimbangkan, dan mungkin jangan kita letakkan satu kayu ukur kepada satu kes mata-mata, kena tengok pada kes-kes yang lebih banyak, termasuk kes-kes yang telah kita lihat, termasuk ajaran-ajaran sesat dan sebagainya, yang termasuk sampai kepada pendawaan ajaran Nabi Melayu, termasuk yang sampai kepada Imam Mahdi sebagainya, Nabi Isa. Maka sebab yang demikian memerlukan kepada peraturan dan juga enactment akta untuk mengeluarkan tauliah-tauliah tersebut. Tuan Yang Dipertua, saya mohon izin untuk menyampaikan. Saya tak mampu sampai ke berapa untuk diberikan. Ya, boleh. Tuan Yang Dipertua, Ali Yang Berhormat Ledang Sekijang Jerai Parit Bunta Kota Melaka dan Baling telah membangkitkan isu berkaitan dengan industri halal, persejarah halal dan perkara-perkara yang berkaitan dengan produk halal. Yang Berhormat Ledang meminta supaya kaedah menentukan halal dipertingkatkan, diperluaskan dan persijilan halal oleh JAKIM melalui satu proses yang pantas tetapi tepat. Kerajaan menyanjung tinggi pandangan dan saranan, justru kerajaan melalui pihak JAKIM sentiasa mengambil langkah berusaha untuk membaiki sistem pengurusan persijilan halal di Malaysia dengan pelbagai cara. Satu bengkel business process re-engineering antara JAKIM dan MAMPU telah diadakan, dan jabatan ini telah mengenal pasti beberapa kelemahan teknikal yang ada. Hasilnya, jabatan ini telah mengadakan beberapa penambahbaikan
terhadap proses dan juga prosedur yang digunapakai sebelum ini, antaranya membaiki sistem maklumat e-halal, menyediakan manual pemantauan, menyediakan desk officer yang khusus untuk permohonan halal sektor perhotelan, dan juga mengurangkan bilangan hari pemprosesan daripada 60 hari kepada 30 hari. Jabatan ini juga mensasarkan tempoh pemprosesan yang akan dapat dicapai kepada 14 hari apabila semua keperluan sokongan bahagian ini dipenuhi. Ke arah menambah keberkesanan ini juga. Tentu sedikit penjelasan daripada balik pulau pasal sijil halal sikit ya. Boleh. Kalau baik biar saya habiskan sikit lagi. Okey. Kerajaan ke arah menambah keberkesanan ini juga, kerajaan telah membawa kembali bahagian persijilan ini untuk diselia dan dikawal oleh pihak JAKIM. Sila. Apa yang dijelaskan oleh Menteri tadi, saya perlukan sedikit penjelasan lanjut, kerana di dalam realiti, saya beri contoh secara, yang lain minta duduk dulu, ya. Secara spesifik ya, yang berhormat Menteri, rangkaian Old Town White Coffee. Saya lihat sijilnya itu bukan yang secara bangganya ditampal di kaunter itu, saya bukan daripada JAKIM, daripada Tauliah Halal Asia IFRC, apa Islamic Food Research Center, yang bukan berpengkalan di Malaysia, bukan? Yes. Kalau mengikut sijil itu. Jadi saya melihat dan ini serius dan perlu diperhatikan segera, kerana tempat-tempat ini mendapat tarikan terutama daripada kita orang Islam. Dan kalau tujuan saya bercakap ini bukan untuk memusnahkan perniagaan siapa, saya lebih suka dia beroperasi dengan lebih seperti yang dicadangkan. Mungkin JAKIM perlu lihat sama ada sijil itu ada seperti, adakah seperti yang dimaksudkan oleh menteri tadi. Terima kasih. Terima kasih kepada maklumat. Minta saya jawab sikit dulu untuk tujuan ada jawapan ni ada di hadapan ni yang berkaitan dengan soalan daripada balik pulau. Yang berhormat Kota Melaka dan juga badan lain yang telah bertanya, adakah badan-badan lain yang mengeluarkan sijil halal dan adakah diiktiraf oleh kerajaan, undang-undang yang digunapakai dan apakah hukumnya mengenai kesalahan yang berkaitan. Untuk maklumat ahli yang berhormat, selain JAKIM, pihak lain yang mengeluarkan sijil halal dalam negara ialah Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri, JAIN, dan Majlis Agama Islam Negeri, MAIN, dan empat syarikat swasta yang tidak mendapat pengiktirafan daripada JAKIN, tetapi oleh kerana dalam peraturan yang sedia ada, mereka boleh mengeluarkan sijil-sijil tersebut manakala di luar negara terdapat 44 buah badan Islam yang telah diiktiraf oleh pihak kerajaan Malaysia bagi mengeluarkan sijil tersebut. Saya mungkin barangkali tidak mendapat kepastian adakah sijil yang dikeluarkan oleh White Coffee dan sebagainya tadi, rangkaiannya adalah merupakan sijil yang didapati daripada 44 buah badan Islam yang telah diiktiraf. Dan manakala undang-undang yang digunapakai sekarang ialah pertamanya Akta Perihal Dagangan 1972, Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah Persekutuan 1997, Akta Makanan 1983, Animal Rule Ordinance 1962, Custom Act 1962, Undang-Undang Kecil Pihak Berkuasa Tempatan PBT. Penyelarasan sijil halal akan dapat diselesaikan apabila satu akta halal yang sedang dalam proses pengubalan selesai untuk diterima pakai. Dan mengenai hukum penalti, ia adalah bergantung kepada jenis kesalahan dan undang-undang yang terlibat. Sebagai contoh, kesalahan di bawah Akta Perihal Dagangan 1972 boleh dikenakan hukuman mengikut Seksyen 18(1) dan 2 dalam kurungan akta yang sama. Penalti bagi kesalahan pertama ialah denda tidak melebihi RM1,000 dan penjara tidak lebih 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Bagi kesalahan kedua ialah denda tidak melebihi RM200,000 atau penjara bagi tempoh tidak lebih daripada 6 tahun dan kedua-duanya sekali. Bagi mengelak potensi rasuah. Silakan. Terima kasih Datuk M. Tua. Saya sebenarnya nak mengulas apa yang jawapan dia beri. Tapi ada satu persoalan lain yang lebih penting, jauh lebih penting daripada soal pengeluaran persijilan halal. Saya nak tanya kepada pihak menteri, adakah ataupun tidak prosedur pengauditan halal ni? Sebab halal adalah satu certification yang kita keluar dengan izin. Kita keluarkan certification untuk mengatakan satu produk itu halal kerana mengikut satu proses atau prosedur kerja.
Tapi adakah prosedur ini dipatuhi setiap tahun, diaudit sekurang-kurangnya setahun sekali ataupun dua tahunan? World Islamic Forum yang terbaru membangkitkan soal pengauditan halal atau halal audited process yang diiktiraf sebagai satu breaking point untuk mengatakan satu produk itu layak seterusnya diakui sebagai sah atau sebagai halal, ataupun persijilan itu cuma terhad kepada kandungan pemrosesan semasa ianya dikeluarkan, bukan untuk penerusan kepada pengeluaran atau production sesuatu produk atau satu jenama tersebut. Terima kasih. Boleh saya tambah sikit?